Nadia Ongkos. Kos apa tu? Initiative and Innovation in the Workplace. Eh, tak salah aku baru 2 minggu lepas dia pergi kursus apa tu? Communication skills. Tu kursus lain. Communication skills? Hai. Nak bercakap pun kena pergi kursus ke? Dia kata, bagus kalau kita selalu memperbaiki diri. Aku rasa si Nadia ni terkena sawan kursus.